Punca jangkitan virus polio, seorang bayi lelaki berumur 3 bulan warga Malaysia dari Tuaran Sabah disyaki datang dari luar Sabah. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, terdapat dua kemungkinan virus polio yang berjaya dihapuskan sejak 27 tahun lalu muncul semula di negara ini, iaitu sama ada datang dari Filipina ataupun keluarga bayi berkenaan ada melakukan perjalanan ke luar negara. Siasatan awal bagaimanapun mendapati keluarga bayi terbabit tidak mempunyai sejarah ke luar negara dan difahamkan mangsa dijangkiti polio sebelum menerima suntikan vaksin kedua. So itu semua yang kita kena lebih berhati-hati, ya. Dia bukan mutation, ya. So sangat mustahak supaya parents semua tahu pentingnya untuk anak mereka diberikan imunisasi dan vaksinasi, ya. Pegawai Kementerian Kesihatan telah ke kawasan penempatan bayi berkenaan dan memberikan suntikan vaksin kepada kanak-kanak yang berumur bawah 15 tahun. Beliau sebelum itu merasmikan sambutan Hari Inovasi Kementerian Berkenaan di Putrajaya.